Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kiraan memelentur daripada kanan ke kiri. Kiraan memelentur daripada kanan ke kiri. Jika kita mengira daripada kanan ke kiri, maka momen yang ikut jam akan jadi negatif. Momen yang lawan jam akan jadi positif. Kita akan buat pengiraan daripada titik 10 meter, kemudian titik 8 meter, titik 5 meter dan seterusnya titik 0 meter. Momen lentur pada titik paling kanan mestilah kosong dan paling kiri juga ianya mestilah kosong. Sekarang kita akan buat pengiraan untuk titik yang seterusnya, M8. Pada titik M8 ini, kalau kita tutup pada bahagian sebelah kiri, daya yang ada pada bahagian sebelah kanan hanya daya 18 kN saja. Dari titik 8 meter, ianya bertindak lawan jam. Dan apabila dia bertindak lawan jam, maka nilai momen lenturnya ialah positif. Maka momen lenturnya ialah 18 darabkan dengan 2, dapat 36 kN meter. Untuk titik 5 meter. Untuk titik 5 meter, 18 darabkan dengan 5, ianya positif sebab dia lawan jam. Tolak 10 darab 3, iaitu beban tumpu 10. Dari titik 5 meter dia ikut jam, maka bila ikut jam, maka kita kena tolakkan dia. Jadi kita akan dapat momen lentur pada titik 5 meter ialah 60 kN meter. Dan titik terakhir, titik M0, kita buat kiraan 18 darab 10, 10 darab 8, tolak 20 darab 5, kita akan dapat jawapannya 0.